special. Inilah dia. Ini bukan sushi, guys. Nah, saya nak rasa. Oh, aroma dia. Terus lapar jadinya. Traditional British cake. Nasi lemak open sandwich. Kita punya main course. Saya cuba, ya. Saya nak kongsikan bersama-sama. Okey, boleh kita mulakan? Sama-sama, ni. Kita tak sabar nak masak, ni. Bila kita gaul ni, dia macam dua-dua, eh? Saksikan pelbagai resepi dan makanan yang menarik semestinya hanya di Foodie OK.